Hai kepada semua sahabat jemaah saya. Okey pada hari ini saya nak lakukan kerja penukaran minyak enjin. Ikutkan kat sini secara tukar 19 132. Ha ni pun dah terlebih sikit dah. Itu untuk perjalanan sejauh uh, 2500 km eh untuk yang maha Gear Okey so hari ni uh, saya nak sharing kepada anda lah tentang menukar minyak gear ni eh. Menukar minyak gear ni saya percaya uh, awak dah pernah tengok dah orang lain tukar kan minyak gear dalam video ni sebenarnya saya lebih pada nak tunjuk kepada anda tentang uh, minyak gear yang saya gunakan adalah Dari grade yang agak pekat eh iaitu 20-50 jadi saya sebenarnya ambil keputusan saya sendiri grade ni sebab daripada pengalaman menggunakan motosikal dan pengalaman kerja saya kan uh, saya dapati minyak gear yang agak pekat sebenarnya lebih baik daripada minyak gear yang standard ataupun yang agak cair untuk ini satu piston kan dia punya engine dia memang sangat berat di mana uh, RPM dia perlu tinggi lepas tu uh, setiap 4 cycle baru dia dapat satu power, jadi uh, engine ni memang bekerja agak hardcore berbanding dengan engine yang 4 cylinder kan dan daripada pengalaman saya menggunakan motosikal juga, uh, saya dapati uh, engine 4 uh, stroke ni sebenarnya dia tak sesuai untuk kita gunakan minyak engine yang cair, seperti 10-30 dan sebagainya lah, cair memang bagus tapi sebenarnya cair tersebut menyebabkan uh, minyak tersebut akan jadi cepat uh, cair lah, cepat cair Uh, kalau awak nak tengok minyak tercair, awak jangan tengok uh, ketika dia, dia engine masih lagi panas Dia dah berhenti dalam 10 minit uh, Masa tu awak buka Kalau awak buka terlalu nanti awak punya benang Ini Minyak ni cepat rosak Dia kembang kan Jadi daripada pengalaman tu lah kan uh, Saya dapati tak perlulah saya nak follow kilang punya standard Iaitu minyak engine macam ni, macam ni Saya lebih follow pada saya punya experience lah Di mana minyak engine lagi pekat, lagi bagus So, penggunaan untuk minyak enjin daripada grade 2050 ni Ini saya dah gunakan sejak motor ni baru lagi Sampailah sekarang Sekarang saya dah longgarkan skru So, uh, kalau dia jatuh laju Maksudnya uh, Dia macam makin cair lah eh. uh, Ni contohnya eh. Contoh macam ni kan eh. adalah grade 2050 eh. oh, Tengok berapa laju ni benda tu sebut jatuh eh. Tapi disebabkan uh, Minyak ni agak pekat dia masih lagi ada rasa macam uh, Lekit eh. Licin eh. Kalau uh, Tengok tu Dia bunyi Lekit macam ni kalau awak gunakan minyak enjin yang terlalu cair ataupun ikut grade nanti bila enjin semakin panas minyak enjin ni juga akan bertambah cair bila dia bergerak dengan bersama gear dengan piston nanti dia semakin jadi cepat cair so kalau gunakan minyak enjin yang dah cair jadi macam ni dia bertambah-tambah cair saja minyak enjin daripada grade agak pekat sikit iaitu 2050 ni pendapat saya eh sebagaimana yang saya lakukan sekarang ni tapi dalam masa yang sama kalau kita tengok uh, minyak enjin tersebut jalan dalam 2500 punya uh, distance minyak tersebut masih lagi ada pelinciran eh. Ya. pelinciran tu masih lagi terasa ok ni cara saya tau cara awak saya tak tahu cara awak mungkin awak akan servis uh, setiap 2000 dan sebagainya lah sebab saya dah gunakan uh, ni pada 3 buah motosikal saya ok ni tak masalah memang ok ok uh, sementara sebentar nak tunggu minyak tu turun tengok eh. ini pun minyak dia cepat turun eh. sebab sebab dia makin cair kan maklum saja kan bila dia bergesel dengan gear minyak tersebut akan jadi cair cepat Maknanya saya pernah tengok eh minyak enjin yang Uh, grade yang dah cair contohnya awak pakai 10-30 dah lah cair dah terlewat servis ke kalau dah dikeluarkan daripada engine bila dah sampai waktu servis dia lagi bertambah cair uh, macam tu lah keadaan ni kalau kita gunakan minyak engine yang terlalu cair ini pendapat saya cara kita mungkin berbeza tapi pendapat saya saja ok uh, saya tak nak buang masa awak pun boleh tengok minyak engine dah habis keluar saya ambil masa tak sampai 3 minit minyak engine dah stop langsung berhenti keluar dah tak ada yang keluar dah Eh, okay. so saya ni saya nak asam penutup eh. Okey, uh, selain tu kan, eh? uh, untuk menukar minyak enjin ni, saya biasanya kena gunakan minyak enjin yang betul-betul original lah eh. Betul-betul original. Saya tak gunakan minyak enjin yang tiruan ya. Lah. Maksudnya, saya akan pastikan saya akan beli kat petrol lah. pump Saya tak beli kat kedai-kedai biasa sebenarnya. Saya sebenarnya memang lebih mempercayai uh, kedai uh, yang kedai minyak, jual minyak. Uh, saya juga itu dia tak jual benda lain, jual minyak saja. Uh, sebab uh, tak mungkin lah uh, syarikat minyak ni, dia akan jual minyak yang tiruan kan dia orang pun ada lisen semua tu kan setakat ni eh apa yang saya amalkan tu memang uh, motosikal saya setakat ni memang tak ada masalah memang kita dah pastikan uh, contohnya saya nak pakai company A saya akan pergi kat company A punya minyak saya tak akan pergi kat kedai-kedai biasa so, masa sekarang ni ada banyak isu tentang masalah minyak tiruan ni merosakkan enjin itu, itu memang tak dapat dielakkan barang tiruan ni memang kita susah nak tahu kecuali bila dah masuk dalam enjin nanti uh, awak akan dapat ketahanan minyak ini tu sebut akan jadi sangat lemah okay, saya telah membasuh dia punya uh, bol eh ni dia bol dia uh, gasket dia pun saya dah cuci dengan minyak oh, sekali sekarang eh, saya nak tutup ni eh uh, Sebenarnya kerja untuk tukar minyak enjin ni taklah susah sebenarnya Sangat senang tapi tinggal lagi kita nak atau tidak saja Buat eh, kalau kita sanggup buat dia senang sangat Tapi kalau kita tak nak buat kita lebih suka buang masa ataupun tak nak belajar tu adalah satu perkara yang agak berugikan lah pada saya eh. sebab so, dengan cara motor sendiri sendiri yang servis memang sangat best eh, dia memang sangat best eh. ok ok dah tak ikut buat nanti kalau benang terosak susah eh. sikit saja ok minyak dah dikeluarkan uh, nak dah dipasang seperti tiba biasa lah, eh. kita akan buka dia punya lipstick ni eh. buka eh, kita akan masukkan minyak baru di sini Uh, di sini saya nak sharing lah kan. Uh, pengalaman saya lah eh bila melihat minyak enjin. Apakah yang dimasukkan minyak enjin yang normal? Apakah yang dimasukkan dengan minyak enjin yang ada masalah? Uh, awak uh, faham tak maksud saya? Ini saya suci sikit eh, dengan minyak petrol eh. Okay. Minyak enjin yang normal kan? Okay. Ah uh, awak tengok? Ya eh, contoh di sini eh. Minyak enjin yang normal. Dia memang warna hitam tapi warna hitam tersebut tak bersangkut dengan besi eh? Yeah. okay. Yeah. Yeah. Kalau tengok Dia warna hitam Tapi tak bercampur dengan besi Dia warna hitam tu sikit-sikit tu adalah normal lah eh? Tapi kalau minyak enjin yang, enjin yang bermasalah Minyak enjin ni sebut akan bersampur dengan uh, Mendakkan besi Seperti besi yang terhakis eh? Yeah. Kalau awak tengok Kat sini dia macam berbuih saja. Kalau enjin tu sebut normal dia macam ni, dia solid dia macam air kopi eh. Tapi kalau engine tersebut ada masalah Kan dia bentuk-bentuk Mendapkan lah kembang-kembang macam tu ha, itu enjin yang ada masalah tapi kalau enjin itu sebenar normal dia sekadar dah kotor saja kan ha, dia ni hitam macam ni dia solid dia kelap macam ha, itu daripada pengalaman saya lah okay. tapi kalau ini tu dah ada masalah, dia buatkan akan lah. Minyak enjin tu macam ada kerawang, <laughs> macam bulat-bulat, lusing, macam bintik, bintik halus. Ha, itu menunjukkan bahagian mekanikal dalam tu dah ada masalah. Eh. Okay. Okey, untuk E-gear eh uh, kita punya penggunaan minyak enjin, uh, 800ml. Eh. 800ml saja. setelah kita akan isi minyak 800ml biasanya setiap minyak dia ada punya marking kat sini ada 4 marking 1 2 3 4 kalau yang sini kita gunakan 500 750 kat sini eh, sini sikit je ok minyak ini telah penuh isi minyak pun berikut dengan sukatan eh. so sekarang ni kita masukkan beli dunia dipstik pastikan dipstik ni bersih ikan ni bersih supaya tak ada pasir eh. Okey, ikan ni jangan terlalu ketat, jangan terlalu longgar eh. Dan jangan guna pelaya lah nanti rosak lah. Awak punya lipstik nampak bengkok-bengkok ah. Okey, semua dah sudah. Ah, uh, so sekarang ni kita akan start.